Berikutnya dipersilakan Yang Berhormat Kota Marudu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang Dato Yang Dipertua, pertamanya saya mengucapkan banyak banyak terima kasih atas peluang yang diberikan kepada saya berbahas mengenai rang undang-undang perbekalan 2024 yang telah dibentangkan oleh Yang Berhormat Tambun pada Jumat yang lepas. Dalam kesempatan ini juga saya mengucapkan sabas dan tahniah kepada Tambun. Yang Berhormat Tambun yang telah membentangkan belanjawan 2024 yang menumpukan dalam reformasi ekonomi serta memperkasahkan rakyat. belanjawan yang begitu menyeluruh serta memperuntukkan sejumlah wang besar yaitu 90 bilion untuk belanja pembangunan yang mana 66.6 bilion daripadanya itu diperuntukkan bagi pembangunan negeri Sabah. Datuk Yang Dipertua, bagi kami di negeri Sabah, khususnya kawasan Kota Marudu, Kadang kita gembira bila mendengar budget yang dibacakan begitu besar. Namun kerajaan seli berganti, begitu juga pemimpin seli berganti. Setiap tahun budget dibentang, keadaan kami tidak jauh berubah. Kami masih antara daerah yang termiskin di Malaysia. Masih lagi ada kawasan yang belum pun mempunyai jaringan jalan raya yang sempurna. Jauh sekali mengimpikan lampu yang menerangi kawasan kampung. Masih ada rakyat yang hanya bergantung hidup kepada tanaman ubi kayu. Saya mohon Dewan Yang Mulia ini agar peruntukan yang telah diumumkan dan telah dibentang ini benar-benar menepati sasaran. Sudah tiba masanya kita menggembeling usaha berentasi fahaman politik agar perancangan yang amat berumat dalam memperkasakan rakyat dapat dilaksanakan bagi mengurangkan jurang perbezaan pembangunan antara Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Saya ingin bertanya kepada kerajaan perpaduan kita, adakah jumlah belanjawan yang begitu besar ini, kenapa tidak ada usaha spesifik untuk mengatasi masalah 10 daerah termiskin. 8 daerah di Sabah adalah yang termiskin di Malaysia, termasuk Kota Merudu. Saya risau kalau tidak ada usaha kerajaan yang lebih tertumpu pada daerah-daerah ini. Makin lama, makin tertinggal dari semua sudut. Saya mohon kepada Dewan Yang Mulia ini agar kerajaan lebih serius dalam menumpukan serta melipat gandakan usaha dalam mengatasi masalah daerah-daerah yang termiskin ini. Kalau boleh saya mencadangkan agar daerah-daerah ini diberikan peruntungan khas terutama pembangunan infrastruktur serta ekonomi rakyat supaya jurang pembangunan dan tali pinggang daerah kemiskinan, kemiskinan ini dapat dinoktahkan dengan kadar yang segera. Rakyat kami tidak boleh menunggu lagi. Sebagai pemimpin mereka, kadang keluar air mata kita melihat sendiri kesengsaraan rakyat. Bayangkan sudahlah makanan pun tidak ada, anak-anak tidak ke sekolah, mereka sakit pun tidak dapat hantar ke hospital. Dan itu yang dipertua. Saya juga mengucapkan terima kasih pada yang berat Tambun yang telah memberikan peruntukan bagi projek Pen Borneo Fasa 1B dengan kos 15.7 bilion. Yang sepatutnya telah lama dilaksanakan. Projek ini amat diharapkan oleh rakyat negeri Sabah. Dalam masa yang sama juga selaku pemimpin di kawasan kami melihat dengan keprihatinan Tambun dalam membangunkan Sabah banyak lagi keperluan jalan-jalan utama, jalan perhubungan antara desa dan pekan yang perlu dibina demi kesejahteraan rakyat negeri Sabah. Selaku pemimpin yang telah diangkat oleh rakyat, saya bertanggungjawab untuk menyampaikan hasrat rakyat di Dewan Yang Mulia ini. Seperti yang saya nyatakan dalam ucapan saya di Dewan Yang Mulia ini sebelum ini, saya mohon kerajaan madani kita agar bantu kami dalam membina dan menaik taraf jalan-jalan yang teruk ada antara jalan yang langsung tidak boleh dilalui sebarang kenderaan. Sebulan ini pun saya telah sebut nama-nama jalan tersebut untuk tindakan dengan kadar yang segera. Dalam peruntukan berbilion yang telah diumumkan, saya minta pihak kementerian yang terlibat seperti Kementerian KKDW, JKR dan pihak ICU sendiri tolong ambil tindakan. Mustahil sentiasa buat kajian. Buatlah perlaksanaan. Bukan senang untuk melaksanakan kerja dengan kadar yang serentak. Tapi bermulalah dari sekarang, sekurang-kurangnya ada tindakan yang dilihat dan diyakini oleh rakyat. Datu yang dipertua, rakyat Syariah Kota Hulu tidak mengimpikan untuk membina bangunan seperti Petronas Twin Tower, biarpun hasil petrolium sama antara penyumbang terbesar ekonomi negara. Namun cukup bagi kami sekiranya keperluan pembangunan asas dapat dinikmati oleh rakyat dan antara yang perlu dilaksanakan oleh kerajaan dalam usaha untuk menetakan kemiskinan tegar adalah menyediakan keperluan asas, yaitu jaringan jalan raya yang baik, kemudahan bekalan air dan listrik yang sempurna. Dalam peninjauan disebut untuk menetakan isu bekalan, masalah bekalan air bersih termasuklah di negeri Sabah. Bagi pihak rakyat Kota Marudu, saya mohon pada kerajaan agar masalah bekalan air Kota Marudu dapat diberikan perhatian dan peruntukan melalui 1.1 bilion yang telah diperuntukkan untuk tahun depan. Tansi Datu Yang Pertua, rakyat Kota Morudu yang tinggal di kawasan pedalaman, kehidupan mereka seperti tahun 60-an. Mungkin kita tidak terbayang ada lagi rumah rakyat kita yang dibina daripada kayu hutan yang beratapkan daun nipah dan juga rumbia. Tapi di Kota Morudu perkara ini masih berlaku. Di manakah mereka ini mohon pertolongan? Kita wakil rakyat pun kadang terfikir, apa peranan kita bila perkara sumpama ini kita hantar kepada kementerian yang berkaitan pun tidak ada tindakan dan juga makluman. Melalui Dewan Yang Mulia ini, saya berharap masalah sumpah ini dapat perhatian dan tindakan yang sebajarnya. Kalau tidak, sampai bila rakyat kita akan menderita. Dalam bajet yang telah dibentangkan tahun depan, telah diperuntungkan 460 juta untuk 60 ribu rakyat susah di desa bagi bantuan membina rumah baru dan juga membaik pulih. Untuk tujuan itu saya mohon Dewan Yang Mulia ini kepada pihak KKDW dan juga kepada Yang Mat Berhormat Tambun supaya dapat memperuntukkan sekurang-kurangnya 1,000 buah bina rumah baru rakyat miskin tegar yang masih sejumlah 1,179 miskin tegar dan juga 3,029 ketiga miskin untuk daerah Kota Marudu. Ini juga termasuk bagi mangsa-mangsa rumah terbakar, juga mangsa rumah runtuh ketika musim tengkujuk yang semuanya tidak dapat membuat rumah sendiri kena ketidakmampuan mereka. Datu yang dipertua untuk program kesihatan, saya mohon agar keperluan pembinaan hospital Kota Marudu yang baru dapat dipertimbangkan oleh kerajaan. Saya melihat dalam perancangan Kementerian Kesihatan tidak ada pun disebut sebarang perubahan di Kota Marudu. Saya mohon agar perkara ini merupakan keutamaan dalam memperkasakan kesihatan rakyat Kota Marudu bangunan hospital yang sekarang ini tidak lagi boleh menampung keperluan rakyat Kota Marudu masa kini. Selain daripada itu, saya juga mohon pihak Kementerian Kesehatan supaya dapat memasukkan dalam bajet 300 juta peruntukan bagi tahun depan 8 buah klinik kesehatan Kota Marudu yang berstatus Beyond Economic Repair... BR dengan izin. Saya juga sekali lagi merayu agar cadangan pembinaan klinik untuk kawasan Sensogon Magandai yang saya sering kali ulang dalam Dewan Yang Mulia ini agar mendapat perhatian dan dapat dipertimbangkan untuk pembinaan klinik baru ini kerana ianya jauh daripada klinik yang sedia ada. Dan saya telah ceritakan pada masa yang lepas bahwa ada rakyat kita yang sampai cacat kerana ketidak, kita ketidakmampuan keluarga untuk menghantar anak ini ke klinik. Jadi Dewan Yang Mulia ini sebagai saksi saya mohon sebagai pemimpin mereka agar perkara ini mendapat pertimbangan yang sewajarnya. Datuk Yang Dipertua Kota Marudu merupakan kawasan bencana banjir setiap kali musim tengkujuh. Masalah utama pula ialah ketiadaan pusat pemindahan khas bagi mangsa-mangsa banjir. Ada juga pusat pemindahan yang menggunakan bangunan sekolah yang boleh mengganggu masa persekolahan. Untuk itu saya mohon kepada pihak NADMA agar mempertimbangkan pembinaan beberapa pusat pemindahan banjir untuk daerah Kota Marudu di bawah 200 juta peruntukan. Belanjawan 2024 untuk tujuan tersebut. Selain daripada pusat-pusat pemindahan banjir, saya juga mohon kepada kerajaan mengambil kira keperluan aset logistik bagi menangani situasi banjir di Kota Marudu. Aset-aset logistik seperti bot, ambulans, serta keperluan perubatan dan kit bantuan awal mangsa banjir perlu ditambah serta diperkasakan untuk memudahkan para petugas melaksanakan ataupun memindahkan mangsa banjir. Datu Yang Dipertua dalam sektor ekonomi dalam belanjawan 2024 banyak insentif dan peruntukan serta grant khas tersedia yang telah diumum dan boleh dicoburi oleh rakyat termasuklah golongan belia. Berhubung perkara ini kita juga mengingatkan pada pihak-pihak yang terlibat yaitu agensi-agensi kerajaan yang terlibat ataupun mana-mana institusi kewangan supaya mempermudahkan proses setiap permohonan yang layak bagi menyokong usaha kerajaan dalam memperkasa ekonomi rakyat telah disebut dalam belanjawan sejumlah 44 bilion tersedia untuk manfaat usahawan mikro kecil dan sederhana yang dikendalikan oleh agensi Bank Negara Malaysia, Bank Simpanan Nasional dan juga Tekun. Saya mohon agar Kota Morudu tidak akan tertinggal daripada peruntukan-peruntukan yang telah dibacakan ini. Datu yang dipertua dalam krisis makanan yang melanda dunia, masing-masing negara mengatur langkah untuk meningkatkan hasil bekalan makanan sendiri. Saya telah terbaca satu artikel menyatakan negara Singapura yang begitu kecil pun berusaha menanam padi melalui konsep greenhouse yang bertikat untuk kajian dan untuk menampung bekalan beras bagi rakyatnya. Apakah negara kita juga mempunyai usaha-usaha yang sedemikian? Alhamdulillah dalam kita mengatur langkah untuk memperkasa penghasilan bekalan makanan negara. Kerajaan memperuntukkan dalam belanjawan 26 bilion bagi pelbagai subsidi dan juga insentif lain. Kota Marudu mempunyai kawasan seluas 3,500 hektar yang sesuai bagi tanaman padi. Untuk itu saya mohon kepada pihak kerajaan melalui Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan agar memberikan peruntukan Kota Marudu untuk menaik taraf sistem pengairan dan juga keperluan yang lain supaya Kota Marudu juga boleh menyumbang kepada pengeluaran bekalan makanan negara seterusnya boleh meningkatkan ekonomi rakyat kita. Datu Yang Dipertua, bagi menyubah, menyahut seruan yang berhormat tambun yang telah mengumumkan tahun melawat Malaysia tahun 2026, saya mohon agar peruntukan yang telah diberikan, peruntukan juga diberikan kepada kawasan Kota Marudu bagi membangunkan beberapa kawasan yang amat berpotensi untuk dibangunkan sebagai pusat pelancongan seperti Marudu Bay, Pantai Teringai, Walai Tobilung, Tepak Bekas Kubu Sarif Osman, Sungai Sarinsim, Sungai Kenarum dan juga Tegudon Ekoturism. Saya mengharapkan agar Kota Murudu mendapat sebagian kecil dari peruntukan yang telah diumumkan dalam belanjawan yaitu sebanyak 350 juta yang telah diperuntukkan bagi tujuan tersebut tahun hadapan. Untuk itu juga merupakan salah satu cara kita untuk meningkatkan ekonomi rakyat sekiranya rakyat kita terlibat secara langsung dalam industri pelancongan. Datu yang dipertua, saya mengucapkan tahniah pada Tambun yang berusaha untuk meng mengurangkan ketirisan subsidi bahan api diesel. Merujuk kepada ucapan belanjawan yang bertambun, bahawa subsidi diesel hanya akan diberikan kepada pengguna terpilih seperti syarikat pengangkutan barangan. Subsidi bersasar ini mungkin perlu dikaji semula untuk kawasan luar bandar seperti kawasan Sabah dan Sarawak, khususnya Kota Marudu, sebab majoriti kenderaan rakyat luar bandar menggunakan bahan api diesel yang sesuai dengan bentuk geografi dan keadaan jalan luar bandar. Dan sekiranya bahan api ini, ataupun diesel ini dinaikkan harga, akan memberikan kesan yang teruk, kesan yang besar kepada ekonomi dan juga kehidupan rakyat. Bagi menangani masalah ini, saya mohon kepada pihak kerajaan agar mencari mekanisme agar tidak ada ketirisan yang berlaku tetapi tidak pula mengurangkan subsidi bagi pengguna kawasan luar bandar yang lebih bergantung penuh kepada bahan api diesel Khususnya di kawasan saya di Kota Merdu. Datu yang dipertua akhirnya belanjawan yang dibacakan ini kita mahu supaya sampai kepada saran di peringkat akar umbi. Kota Merdu boleh saya sikit Batang Lupa Sarawak? Sila. Sarawak. Okey. Mak. Tapi uh, habis kasih. sudah ni. Tinggal beberapa minit. Okey. Terima kasih kepada Kota Merdu. Uh, saya melihat daerah termiskin yang dikatakan oleh Kota Merdu tadi termasuk satu daerah di kawasan saya Batang Lupa. Adakah Kota Marudu uh, Marudu uh, Bersetuju uh, supaya kita memohon kepada Kerajaan untuk mewujudkan satu task force khas untuk kita melihat uh, daerah termiskin ini setidak tidaknya kita membuat kemudahan asas di kesemua daerah miskin ini jalan raya elektrik dan sebagainya. Terima kasih Batang Lupar. Sebab itu dari awal tadi saya telah minta kepada Kerajaan agar kalau boleh kawasan kawasan yang miskin ini mempunyai peruntukan yang lebih spesifik untuk melihat supaya daerah-daerah yang -daerah terkeluar daripada kadar kemiskinan. Kalau tidak 5 tahun, 10 tahun akan datang, 20 tahun akan datang, 60 lebih tahun kita merdeka, kawasan kita masih lagi antara daerah yang termiskin. Terima kasih Batang Lupar. Dengan belanjawan yang begitu baik yang dibacakan, kita minta daripada daerah-daerah yang termiskin ini, daripada negeri Sabah dan Sarawak akan diberikan tumpuan oleh kerajaan. Supaya segala yang kita suarakan di Dewan Yang Mulia ini akan mendapat perhatian. Dan bukan saja apa ini uh, ucapan kita ini setakat didengar oleh ahli-ahli Dewan Rakyat. Tapi mempunyai tindakan daripada kerajaan. Saya tidak ingin berulang kali dalam Dewan Yang Mulia ini untuk ucapan yang sama. Memperkenalkan kota merdu antara daerah yang termiskin di Malaysia. Saya minta kepada kerajaan Madani yang begitu prihatin kepada rakyat untuk membuat kajian dan buat tindakan dalam masa yang terdekat ini. Kalau boleh seperti yang dinyatakan oleh Yang Perubat Tambun agar masalah kemiskinan ini dapat didoktakan dalam tahun ini juga. Dato yang dipertua Kota Merdu mohon menyokong. Sekian dan terima kasih.